Okay, public online game Among Us. Oh shit. That was too easy. Too easy. Ramai-ramai dah exit the game kot tadi. Of course. Bruh, I turned off this one. Siapa? C1. Memang C1 ni. Where's the download? Ah, right there. Electrical, be careful. Nah. Alamak, dah lah ni. Nah. Lah. Dah kalah lah. Boleh try other map tak? Try another map. Kan the scale kan? Try something else. System setting the map pertama sekali. Abang tak tahu juga tapi sure, baby dia tukar setting kan? No, wait. Bukannya. Atas sekali eh. This is the laptop tu. Ke settings? Bukan. Mana eh? Ke baby before baby create the room eh? Maybe. So just main first lah. Tak main je lah. nanti try ask kalau dia tahu tak macam nak change. Oh lama Z1 dah up. I can be a trick though. Not thinking. Memang bukan, just trolling je. Apa dah fix?
I guess. Ah, it's not. Nah. So a troll tapi memang alamak. Yes. Finish. Nah, the lights. It was. No, it was. Not me, I'm in the ticker. Bruh. Okay. Still going. The left terus. Yeah, man. Finally. Maybe? Nak create a new room sebab nak change map. Apa perasaan laju kita lari. Never played this map. First time main this map. Siapa? What?
Ah, black yang kena. Oh. Okay. I don't know what to do. Lah. Dah habis semua. Ah, apa seorang je. Apa first imposter dah keluar. So. What do I do here? Oh, the other side.
Oh, this one. What, even 5 people did? Damn it, Brown. Ooh. Hmm. One left. Bone. Animal. Fish bone. Deep. Then. Yep. The. Davis. The other one. Tak ada orang kat sini. Oh, dah. Oh. He's also wrong. But he found out though. Eh. Siapa ni? Hey, who was the other one? Oh, memang green.